Cok lupah cok. Mau menang nih cok. Cok ya. Hei hei hei. Mau menang dah. Kamu sikit aja. Biar anak-anak kian deh. Dalam. Ramai orang mandi guys. Inilah dekat kampung ini atoy. Kampung ini atoy guys. Tu dia. Ni air kerangan guys. Mami guys.
masuk ni guys. Ini adik bungsu yang mendiang ini ni Atoy guys ni. Adik bungsu dia. Tujuan hanya minum dah. Hahaha.
apa ni berdak tu lain lah. Okey, saya. Ha? Sebulan kami cuti, ah. Sebulan cuti. Sebulan.